Mom, sail oxygen couple is fun. It's gonna be fun, Mom. Can I join, please? Atta, cepat eh. Marilah. Awak. Mati aku, mati. Mati pun. Ya, okey je. Tapi kalau bab jadi Tok Mudim tu tak dapatlah. Maklumlah, Naya pula. Orang tu siap potong. InsyaAllah. Dan nanti saya akan bincang dengan Pak Karim. Tengok macam mana dia punya program. Abang. Abang, aku tak pakai baju ke? Apa pandang aku pelik lagu tu? Mana ada kita pandang ni? Takkanlah biji mata aku ni bila jalan pandang depan je tak boleh nak pandang keliling. Oh, tengah tengok pemandangan tak boleh ke? Tak kira tu. Kalau tok pasal tu nak terlari rumah tu tolonglah. Awak ni astagfirullahalazim mengada sangat ni. Pasal sunat nak lari pada rumah apa? Bukan sakitnya ada pius tau dah. Wei!